It's raining, it's raining. Grocery gang, abe. 28 grocery gang. I have. Ya, adik tepuk tangan. Yeay. Dengan dengan ada 150 to collect. Buy now. Check below. Pak lo. Video yang saya cakap macam gitu tau. Going to record. Abe pakai seluar sendiri. Hi. Hai. Hai adik Masam. Hai adik Masam. Cakap hai tu Pinky. Tono. Hai. Hai Pinky. Hai Pinky. Pinky Masam. Pinky, no. Pinky dah basi. Okay, okay. Hai Biskut. Biskut dah expired. Okay, okay. Okay. Cah coklat. Hai vanilla bar. Dah expired. Hai pineapple spice boy live under the sea. Apa dia? Alamak. Puma SpongeBob. Tak tahu. Hai pineapple. Pineapple dah basi. Chicken nugget dah basi. It's basi chicken nugget. Hi, I'm a cheese. Yo, cheesy dah basi. Nenek. Nenek buka pintu toilet jadi terbaik. Hai, sok pamper. Siapa, Ma? Asal? Asal ni. Oh, tak. Pasal dia tanya Sofia. Hacu, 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 hacu. Dah, dah. Hai, sok pamper. Dah basi. Dah basi. Dah expired. Oh, so sweet. Cuit, cuit. Adik Masam and Abe Masam. Ambil apa-apa lah, lap mulut dia, tisu ya, selap mulut dia. Dia nak swap dia. Lap bersihkan mulut dia. Nah, tisu ni. Lepas. Tolong, Ma. Gigi kesat muka dia. And ice cream also lost already. Ta-da. Just give me ice cream, Abe. I want ice cream. Lap mulut dia lah tu. Eh, jangan celup. Abang, abang, abang. Tangan dia semua dah lap dah tadi tau. Biarkan adik. Biarkan celup, Nenek. Lepas tu adik pun tak pada. Dekat, dekat dapur tu ada tawul dia tadi, Mami, yang biru tu. Adik pun tak padan, Nenek ketawa. Kenapa? Adik. Terima kasih, Maya. Nenek kasih dia celup-celup tangan, Yus. Yeay, adik clever. Abang over. Siap ada bunyi lagi. Nenek.
adik, come here. Dah lelap mulut dia. Lawalah sangat tu mulut. I have beard. I have beard. Sudahlah. Dia dekat tepi tu eh. Sekejap lagi atuk punya barang semua dia pergi campak. Tu dia datang. And dia lagi suka pergi situ. Tarik atuk punya kain dengan baju. Nenek, dia main neneknya sokit. Lepas tu dia campak bawah. Tidak asal. Okay. Okay, Mama saw the. Okay. What you like? What you like? I love pink. I want burger. Burger. The $2.03. Okay. Ting. Bungkus ke? Bungkus. Here you go. Thank you. Apa? Keep dah. So, ni kau ada rupa kek kau yang dapat, kau ada sempat enak satu kan? Kau tak nak ke siapa? Siapa? Minandi. Kenapa nak kasi Mina tu? Sebab kesian dah. So, kesian lah dia kan? Dia kan belum lagi 1 years old. Nanti dia masuk mulut macam mana? Ya tahulah. Kasi dia satu paket. Tahu. Asyik burger. Asyik Mama burger lah. Okay. Bungkus apa lagi? Okay, dah asal buat tanya. What you want? I want. Order 2, RM1. I want cheese and cookies. Cheese. Bungkus ke makan sini? Makan sini. Dah boring. Cookies.